santai bila mereka bilang macam-macam. Tapi perangai Hassan memang macam-macam. Santai sebab saja memang sibuk nak bantai beat ni sampai lunyai. Santai layan super santai. Rogo minda kalian tak perlukan hentai. Apa tu liluzi, emo setiap baris. Asalkan saingan, kemenyan dan keris. Sila tanya berapa degree. Ramai yang menyalak nak bagi pedigree. Aku disekolahkan MC zaman silam. Bakat kekal bersinar, mereka cakap masa tempatku kelam. What? Ramai sangat kek what? Tak janji manis tapi ayat aku kelak. Cukup dah cukup tajam malas tak berkata kesat. Ramai acah brother-brother korang. Bang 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 bangsat. Ha? Ramai mengaku icon tapi versi desktop. Flow kalian mendasar rasa gaya flat. Mereka bertarung arus, 5 lawan 1. Catat buku 5, 1 lawan 1. Pop, ramai semang pop pop. Hassan ada gyro, maka tak cepat flop. Kekal sekolah lama, 3-4-5 flop a disc. Murid baru rasa hebat, mari PM no najib. Sila call untuk disc. Kekal segar refresh, tu kunci F5. Lirik tarik perhatian putih beliung F5. Bila ludah mereka panas, panggil lini agumon. Siapa paling alpha, tanya Omega Mon. Tambah LSD pada pen tiap kali menulis. RGB CNYK dalam setiap baris. AutoCAD bila berkarya on point, tepat. Walau tiada crosshair, tembak lekat. Bermula dari bawah, ini SpongeBob bikini bottom. My stylist raw, finisher rock bottom. Cari sesuap nasi, bawa perio api tanpa belerang.